Okey, kita pergi kepada soalan daripada Kolej Matrikulasi Pahang. Okey, kita pergi kepada soalan bahagian A dahulu. Untuk bahagian A, okey, ia mengandungi 25 markah. Okey, kemudian dia terdiri daripada uh, chapter 7. Kemudian kita ada chapter 8 dan juga chapter 9. Okey. So kita tengok bahagian A. Okey, untuk soalan 1A, okey kalau pelajar ingat proses uh, membuat loan division, okey, tajuk itu memang tak keluar exam tapi kemahiran tu kita ada belajar. Okey, untuk memudahkan pelajar, madam kat sekarang anggap E kuasa X sebagai Y. Okey, Medan anggap sebagai Y. Kemudian, yang di atas itu akan menjadi Y kuasa 3 tambah kosong Y kuasa 2 tambah kosong Y tolak dengan 1. Dan yang di bawah itu ialah Y tolak dengan 1 Ok, so proses yang pertama Bila kita buat long division Ialah yang ini Medi akan dapat Ok, yang ini Medi akan dapat Y kuasa 2 Okey, Y kuasa 2 So hasil darab dengan yang Di Y ser tu kita akan dapat Y kuasa 3 Tolak dengan Y kuasa 2 Okey, kita tengok apakah hasilnya. So, kita akan dapat lagi bila kita kosong, tolak-tolak, dia akan jadi Y kuasa 2. Okey, tambah dengan kosong Y. Okey, seterusnya media akan darat dengan positif Y. Okey, kita darat dengan divisor di depan sana, kita akan dapat Y kuasa 2. Tolak dengan Y. Okay, kita tolak. Ni operasi kat sini tolak ya. So, bila kita buat proses tolak, ia ini akan jadi Y tolak dengan 1. Maka nilai di, di sini okay, adalah positif 1. Okey, daripada sini maka kita boleh buat limit X menghampiri kosong. Okey, yang di atas tu sebenarnya ialah I kuasa 2X tambah dengan I kuasa X tambah dengan 1 didarab dengan I kuasa X tolak 1 dan prosesnya ialah kat bawah ni adalah I kuasa X tolak dengan 1. Okey, sekarang ni kita buat proses pemfaktoran. Okey, so soalan Madam, kenapa kita buat proses pemfaktoran? Okey, ini kerana apabila kita gantikan nilai kosong dalam soalan, Madam akan dapat E kuasa kosong tolak 1 per dengan E kuasa kosong tolak 1. Iaitu hasilnya ialah kosong per kosong iaitu IDF. So, bila kita dapat IDF, kita kena usahakan proses pemfaktoran. So, pemfaktoran di sini sedikit susah. Jadi, Madam menggunakan proses long division. Ok, selepas proses long division, maka terhasillah faktor-faktor. Dan Madam perlu mencari faktor sepunya di sini iaitu I e kuasa X tolak 1 dan juga I e kuasa X tolak 1. Okey, selepas itu barulah Meda menggantikan semula nilai X dengan kosong. So, Meda akan dapat E kuasa kosong tambah dengan E kuasa kosong tambah dengan 1. Dan kita tahu E kuasa kosong adalah 1. Jadi, jawapan untuk 1A ini ialah 3. Okey. Okay, kita pergi kepada soalan 1B iaitu melibatkan limit to infinity. Okay, sebelum kita buat proses, kita kena tengok dahulu adakah kita mendapat nilai IDF. Okay, kalau kita gantikan di atas, infinity kuasa 2, kita dapat infinity. Infinity tolak 2 pun infinity. Punca kuasa infinity adalah infinity. So, bagi atas kita dapat infinity bahagian bawah 3 infinity tambah 6 pun kita dapat infinity. Yang ini kita panggil dia indeterminate form. Jadi pelajar kena ingat kalau dia tentang infinity, tugas pelajar ialah yang pertama, pelajar kena tengok dahulu kuasa tertinggi yang di bawah. Okey? Kemudian pelajar bahagikan semua sebutan yang di atas dan di bawah dengan kuasa tertinggi itu. Okey. So perkara yang paling penting di sini ialah pelajar kena tengok dahulu apakah kuasa tertinggi yang di bawah. Okey, so bila medan tengok kat sini, kita dah buat ulang kaji pada 31 hari bulan tu. Okey, dan kita dapati sekarang ni, okey, X menghampiri positif infinity. Kemudian nilai di atas ni kita hold dahulu. Kita buat yang segi tiga dahulu. Iaitu kita dapati X kuasa 1 adalah kuasa yang tertinggi. So, semua sebutan yang di bawah ni kita bahagikan dengan X kuasa 1. Apa, apabila uh, nilai X ni kita nak masukkan ke dalam set, Okey, kita dah terang detail hari tu. So, hari ni kita akan guna saja. Okey, X. So, masuk dalam set dia akan jadi X kuasa 2. Okey. Kemudian kita ringkaskan dahulu. Limit X menghampiri infinity yang dalam set ini akan menjadi 1 tolak. 2 per dengan X kuasa 2 per dengan 3 tambah 6 per X. Okey, bermula dari situ maka kita pun ganti nilai X dengan infinity. So, yang di atas ni kita akan dapat punca 1. Yang di bawah kita akan dapat 3. Okey, kenapa 3? Okey, kenapa 3 pelajar tanya? Kerana apabila 6 bahagi dengan infinity, yang ini approximate tu 0. Samalah juga dengan 2 bahagi dengan infiniti kuasa 2. Dia adalah approximate tu 0. Dan kalau kita tekan ke kereta, punca 1 adalah 1. So, jawapan akhir untuk 1B ialah 1 per 3. Ok, kita pergi kepada soalan okay, 1C. Limit to infinity. So, kalau medium buat gantian di atas, medium dapat infinity. Gantian di bawah, medium dapat infinity. Ini dinamakan indeterminate form. Tapi, medium tak perlu fatur sebab proses yang terlibat ialah proses pecahan dan kita akan follow nilai kuasa tertinggi yang diwakili oleh segitiga. Okay, kuasa X yang tertinggi. So, kuasa X yang tertinggi di sini ialah X kuasa 2. So, limit x menghampiri infinity 2x ok kita buat yang bawah dulu ok x kuasa 2 per dengan x kuasa 2 tambah 3x per dengan x kuasa 2 tambah 5 per dengan x kuasa 2 so yang di atas pun akan follow yang di bawah ok dia akan follow sebab kita akan ikut kuasa yang di bawah So, limit x menghampiri infinity, ya ini kita dapat 2 per dengan x tolak 1 per x kuasa 2 per 1 tambah 3 per dengan x tambah dengan 5 per dengan x kuasa 2. Okay, so sekarang kita akan ganti nilai X dengan infinity. So, di sini kita dapat kosong tolak dengan kosong per dengan 1 tambah dengan kosong tambah dengan kosong. Iaitu kosong bahagi dengan 1. Kalau tak pasti, tekan kalkulator kereta jawapannya adalah kosong.